Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Saya ucapkan kepada semua. Hopefully you are all in a good condition dan kita nak teruskanlah kita punya sesi pembelajaran. Now kita dah masuk chapter 9 which is satu lagi dua chapter saja. This is going to be sebulan yang quite tough because kita lagi sebulan nak habis the syllabus lah. Lagi 3 minggu. Minggu depan, the next week and the next week dan kita habis lah. So kita dah nak, betul-betul dah nak habis dengan biology. So untuk chapter 9 ini, dia sangat panjang. Jadi saya akan ambil masa 3 minggu untuk kita settlekan chapter 9 inilah. Dan setelah bahagikan kepada beberapa bahagian. If you look at it, the first part adalah melibatkan plant dan juga gametogenesis. You know what is gametogenesis? Apa itu gametogenesis? Penghasilan gamet. Penghasilan gamet. Genesis means generate, menghasilkan. Gamet itu gamet lah. Ada dua proses yang awak telah belajar dekat in my lecture. Apakah dua? There are types of gametogenesis happens in mammal. Spermatogenesis and oogenesis. Spermatogenesis dan juga oogenesis. Spermatogenesis tu menghasilkan apa? Ferdaus Osman, H38. Oh shit. Ah, Ferdaus? Yes, sir. Spermatogenesis tu menghasilkan apa? Sperma, sir. Sperm. Good. Okay. Manakala oogenesis menghasilkan apa? Prince Charles Junior? Secondary oocyte. Secondary oocyte, pandai. Okey, tepat sekali. So itu yang awak dah tengok dalam first part. And then untuk minggu ni and minggu depan, you akan tengok pula, you akan belajar pasal female reproductive cycle. You akan belajar kitaran haid perempuan. You akan belajar pula macam mana actually oogenesis ini berlaku sejajar dengan ovarian cycle. So nanti you akan tengok this week ni memang sededicate untuk perempuan sahaja. So this week adalah week of women empowerment. You're going to learn about yourself and you're going to learn about your wife or your future daughter dan sebagainya lah for you to better understand. Okay. This is also a part of sexual education indirectly that I want to tell you so that you would be understanding the women better lah in the real life eh. Okay, and then the last week for the reproduction, you akan belajar pasal fertilization dan juga pregnancy. Okay, itulah my favorite part of the lecture adalah pregnancy lah. Okay, sebab saya juga akan ajar nak bagi awak tahu apakah bila awak dah mengandung ni, apa yang awak perlu lakukan dan sebagainya. Okay, itu adalah the last part of our lecture. Semua minggu lepas kita sudah bagi lecture mengenai oogenesis and spermatogenesis. Jadi this week kita nak discuss lah what are the some of the question that kita boleh tanya. Yeah, so boleh tengok dekat awak punya jawapan. So kita akan start discuss dengan pasca dahulu. Okay. Semua boleh nampak saya punya screen. Boleh kan? Boleh, sir. Okay, good. So reproduction, topic 9, reproduction and development part 1. Kita akan banyak tengok soalan mengenai plan dan juga spermatogenesis. Cuma dia sangat-sangat tak banyak dengan oogenesis. Sebab oogenesis itu dia akan sekalikan dengan ovarian cycle. Oogenesis itu dia berlaku sejajar dengan ovarian cycle. Nanti you akan belajar ni dalam this week lah. You akan faham. Okay. Macam mana oogenesis itu berlaku dengan ovarian cycle dan apakah efek dia kepada kitaran haid perempuan, iaitu menstrual cycle. Yang ni you akan belajar later. Dan saya akan sediakan satu sheet, satu A4 di mana awak boleh sekalikan ovarian cycle ni dengan menstrual cycle ni sebagai nota. Okay, awak tak perlu nak tengok lecture slides. Nanti saya akan upload dia punya template yang telah saya sediakan. Nanti awak boleh buat dan awak boleh semak jawapan daripada saya lah. Yang ni saya dah sediakan eh. So kita tengok dulu dengan this topic which is the spermatogenesis. Okay, figure 1 shows how the hypothalamus and the gland acts control the secretion of sex hormone from the testes. Bila kata hypothalamus and the gland, ini definitely dekat dalam brain lah, dalam otak. Apabila dia secrete this thing, whatever they are secreted, dia akan travel, let's say daripada brain ke dalam testes, dia travel melalui mana? Dalam apa? Let's say the hormones.
blood, okay? Dia akan travel melalui darah. So that's why blood itu adalah highway, adalah jalan di dalam badan. Whatever is transported, it's definitely by blood. Okay, the blood circulatory system. That's why namanya blood circulatory system. Circulatory system, circuit ataupun jalan-jalan, you know. Okay, dia akan connect the two brain, the two organs together lah. And then sex hormones from the testis. Bila kata sex hormone, memang melibatkan lipid hormone. Tak pandai saya tak kata kau. So hypothalamus ni dia akan secret something kepada gland X. Gland X ni secret something kepada testis. Before you do something, I always ask you to analyze. Inilah soalan, jenis soalan yang dia akan tanya dalam PSPM versi objektif. Dia akan bagi gambar and then dia akan tanya, apakah let's say gland X, what is the things that is secreted by hypothalamus. Okay, analyze. Ni level C3 and C4. Okay, hypothalamus ni dia release apa? GnRH ataupun nama penuh gonadotropin releasing hormone. Good. Dia akan release gonadotropin, GN, gonadotropin releasing hormone kepada gland X. Bila release GnRH dekat this gland X, iaitu anterior pituitary gland. Anterior pituitary gland. Anterior pituitary gland ini dia akan release, dia akan release apa? Dia akan release gonadotropin lah. Sebab hipotalamus ini dia release gonadotropin releasing hormone kepada anterior pituitary gland, menyebabkan anterior pituitary gland ini akan release gonadotropin. Apakah dia gonadotropin? Dua hormon gonadotropin iaitu LH and FSH. Luteinizing hormone dan juga follicle stimulating hormone. Follicle stimulating hormone. LH. LH ni dia akan pergi ke testis. FSH pun dia akan pergi ke testis. Tetapi diorang ni akan act on different cells, on different tissue. Kalau LH, dia akan act on apa? Dia akan stimulate apa? Ingat L ni. Dia akan stimulate Leydig cell. Leydig cell, good job. Dia akan stimulate Leydig cell. Manakala FSH, ingat S ni, dia akan release, dia akan act on Sertoli cell. Sertoli cell. Macam mana eja Sertoli? S-E-R-T-O-L-I. S-E-R-T-O-L-I. L ni double ke satu saja? Satu. Satu saja. Sertoli ini adalah nama manusia. Okay, let's say saya jumpa this cell. Saya namakan Shazlan cell. Kan? Kalau aku, kalau saya mati, orang salah eja nama saya, agak-agak roh saya aman ke tidak? Marah. Marah kan? Hidup pun marah kan? Siapa yang tak letak perkataan saya, tak letak bin Muhammad Anwar pun, aku dah mengamuk kan? Apatah lagi kalau tersalah eja nama, nama kita yang telah didedikatkan di dalam sains, Sertolisel. Make sure jangan salah eja lah. S ni huruf kecil ke besar? Besar. Besar. Okay. Sama juga macam L. L ini pun kena huruf besar sebab ini adalah nama saintis atau biologis yang menemui this cell. Good job. So dalam testis ni ada dua lah, Sertolisel and Leydig cell. Kemudian disediakan release something. Tak apa. Now kita tengok soalan. What is gland X and its function? X tu adalah anterior pituitary gland. Okay. Function dia adalah dia akan secrete luteinizing hormone ataupun LH, ataupun dia akan the release follicle stimulating hormone, ataupun dia akan release gonadotropin hormone. Bukan tropin eh. Gonadotropin hormone, iaitu inilah LH dan juga FSH. Itu je function dia. Dia akan release LH and FSH. If you want release LH and FSH, kita terimalah satu markah. This one satu markah, this one satu markah. Okay. How does hypothalamus control sperm formation? Okay, ini adalah mini essay, tiga markah. Macam mana dia control? How does hypothalamus control sperm formation? Hypothalamus dia akan release apa? Dia akan release GnRH ataupun gonadotropin releasing hormone. Causes the anterior to release gonadotropin lah. First dia akan release GnRH. Stimulate siapa? Anterior pituitary gland, which is the gland X. Dia akan stimulate anterior pituitary gland.
release apa? LH and FSH. Okay, dia akan release LH and FSH. After that, apa yang LH buat? LH akan stimulate secretion of testosterone. FSH pula akan stimulate Sertoli cell untuk apa? To host spermatogenesis. Function Sertoli cell adalah to host untuk menjadi perumah spermatogenesis. Perumah kepada cells, the dividing cell of spermatogenesis. Okay. Stimulate Sertoli cell to host, tambah di sini eh, spermatogenesis. Okay. LH memang dia akan release testosterone. FSH dia akan host, dia akan stimulate Sertoli cell to host spermatogenesis. Apa function testosterone ni? Testosterone ini dia akan power, eh, dia akan provide. Dekatlah energy tapi dia akan power the spermatogenesis lah. Yang Sertoli cell tu dia jadi rumah tapi macam all the macam energy, all everything tu dia akan release dapat daripada testosterone. Dia akan power the spermatogenesis. Okay. State the specific type of cell in the testis that produce testosterone. Atau tak lain tak bukan namanya adalah Leydig cell. Okay, you don't have to write interstitial cell. Lepas jawapannya adalah Leydig cell. Ingat, tulis apa yang saya ajar saja. Eh. Jawapannya adalah Leydig cell. Okay. Dapat? Dapat, sir. Okay. Soalan D, how does testosterone inhibit the secretion of LH? Macam mana testosterone inhibit secretion of LH? Okay, dengan syarat testosterone itu kena dihasilkan pada kadar yang dah banyak sangat. Bila testosterone itu dah terlampau, this concentration of testosterone dah high in blood, jadi dia akan, dia kena kurangkanlah testosterone ini. Macam ni dia nak kurangkan testosterone, dia akan inhibit lah arahan dia. Okay, now dia punya kerja dah terlalu banyak. Bila dah terlalu banyak buat kerja, dia stress. Bila dia stress, dia hantar surat lah dekat orang atasan. So, apa surat itu? Testosterone itu sendirilah akan menjadi surat yang akan hantar dekat all the anterior pituitary gland dan juga hypothalamus supaya dia bagi tu orang atasan tu, boleh tak kau kurangkan sikit arahan kepada aku supaya aku kurang buat kerja. Okay, dalam surat which is testosterone. Bila dia dah hantar dekat hypothalamus and juga dekat anterior pituitary gland, oh, barulah orang atasan tahu actually mamat ni, lady cell ni dah buat banyak sangat, dah produce banyak sangat testosterone. Jadi kita kurangkan arahan. Arahan tu adalah GnRH dan juga the LH. Okay, itu yang dikatakan negative feedback. So jawapannya adalah testosterone dah akan inhibits the secretion of GnRH by hypothalamus. Ataupun testosterone acts on, dia akan stimulate hypothalamus to reduce GnRH production. So basically, dia akan reduce the GnRH secretion by hypothalamus. Kemudian decrease in GnRH, dia akan inhibit LH secretion. Ataupun bila disebabkan GnRH itu kurang, maka LH tadi, anterior pituitary gland, dia akan become less stimulated. Tambah eh, dia akan less stimulated to release LH. Means LH release in low amount, in lower amount. Okay. Disebabkan, okay, disebabkan testosterone tadi dah inhibit hypothalamus, now GnRH secretion is drop. Bila GnRH punya secretion tadi dah berkurang, maka kuranglah stimulation terhadap anterior pituitary gland. Anterior pituitary gland become less stimulated. Bila dia become less stimulated, LH pun akan berkurang lah. Sebab dia yang release LH. Kalau ini aktiviti APG, anterior pituitary gland itu dia berkurang, secara langsung LH punya secretion juga akan berkurang. Bila LH berkurang, kuranglah Leydig cell akan stimulated. Leydig cell punya stimulation akan berkurang. Maka bila kurang Leydig cell become stimulated, maka kuranglah the testosterone. Now testosterone akan back to normal. Kita tak boleh terlalu banyak sangat. Kita tak boleh, eh, dalam badan ni, eh, memang akan everything is at control.
tak boleh banyak sangat testosteron sebab testosteron tadi dia boleh menyebabkan lagi, dia boleh menyebabkan kanser dan sebagainya. Okay, itu adalah benda yang betul lah. Okay, kita tak nak, kita kena kurangkan. Everything should be at low level. So macam mana akan adanya this what we call negative feedback. Okay, bila terlampau banyak sangat, okay, dia akan bagi arahan, akan hantar surat supaya arahan untuk dia dihasilkan itu dikurangkan. Maka dengan itu means that akan berkuranglah testosteron itu. Alright? Itu je konsep dia. Okay? Clear? Clear, sir. Okay. Name the hormone that is production of SH is inhibited by a certain peptide hormone. Kalau kata peptide hormone, ini apa? Carbohydrate ke? Ini adalah? Protein. Tetapi bila dia dah jadi hormon, maksudnya dia dah melalui Golgi apparatus, means that this protein adalah functional protein. Bila kata functional protein in term of structure, level of organization, primary, secondary, tertiary, quaternary, yang mana satu? Yang mana? Functional protein. Primary ke? Secondary ke? Tertiary ke? Quaternary. Yang mana yang functional? Untuk hormon. Tertiary or quaternary. Yes. Tertiary ataupun quaternary. In this case dia adalah quaternary. Ini adalah hormon. Ini adalah protein yang dah berlipat-lipat. Maka dia akan become hormon. A functional protein iaitu hormon. So hormon dia adalah inhibin. Dan the one yang akan produce ni adalah sertoli sel. Okay, antara caranya untuk memastikan spermatogenesis itu occurring at a normal level, juga sertoli sel, the one yang menjadi perumah kepada spermatogenesis, dia dah tahu, alamak, dah banyak sangat ni orang dalam aku ni. Jadi dia dah rasa macam there are too many dividing cell of spermatogenesis dekat dalam dia. So apa yang dia buat, dia akan release, dia akan hantar surat lah. Dia akan hasilkan disinhibin, dia akan release daripada testis ini. Inhibin travel by blood ke dalam brain. Dia akan terus beritahu anterior pituitary gland untuk apa? Sila kurangkan you punya production of FSH. Bila inhibin tadi, dia akan pergi ke anterior pituitary gland. Dia akan inhibit anterior pituitary gland. Bila anterior pituitary gland is inhibited, maka kuranglah dia punya stimulation, maka kuranglah FSH. Bila kurang FSH, maka akan kuranglah stimulation on sertoli cell, means that daripada banyak sangat spermatogenesis yang dihasilkan, now spermatogenesis punya rate akan berkurang back to normal level. Everything kita nak normal level, tak boleh banyak sangat. Okay, tu konsep dia. Okay? Faham ya? Faham, sir. Okay. Next, kita nak tengok female punya pula. This is the ovary yang berada dekat ovary ni lah, the one yang produce the eggs. Kalau perempuan itu, dia mempunyai masalah fertility problem. Okay, dia ada problem dengan dia punya ovary ataupun ovarian cycle. So sebelum itu mari kita dissect lah. This one ni tak belajar lah. Dah belajar. Dah. Untuk oogenesis. So kita ada primary follicle. Kemudian akan ada D. This one maybe secondary follicle. Okay, this one ada gemuknya. Kalau gemuk ni apa ni? E ni. Namanya apa? Besar ni. E ni. Graafian follicle. Graafian follicle. Memanglah orang sebut graafian. Tapi kita ni nak mengingatkan ejaan, ingat graafian follicle. Okay. Dan this one adalah ruptured follicle. Bila follicle ni rupture, dia release apa ni? F ni. Secondary oocyte. Kemudian tertinggallah kantung yang follicle ni. Dah ruptured follicle ni dah tertinggallah dekat belakang. Dia become apa? Corpus luteum. Corpus luteum ini sangat-sangat penting. Dialah yang akan release progesterone. Bila nanti awak akan tengok.
dia akan release progesterone untuk maintain the pregnancy. Ni sangat-sangat penting, terlalu penting. Okay, ingat dalam ini, ini bukan egg eh, yang gemuk-gemuk ni, ini bukan egg. Egg tu berada di dalam sini. Okay, telur itu dia diselaputi oleh karung. Saya dah cakap kan, dia macam bekas pensel, macam kapas. Okay, yang guli yang dibaluti kapas. Kapas itu adalah follicle. Guli itulah, guli itu sendiri adalah the oocyte yang di egg dalam ni. Okay, di egg itu, telur itu akan develop sejajar dengan primer, dengan follicle development. Follicle development inilah yang dikatakan ovarian cycle. Yang ini yang you akan belajar dalam esok. Okay, you akan tengok ini esok. So you kena fahamkan oogenesis dan you kena fahamkan juga dengan ovarian cycle. You akan tengok macam mana okay, actually follicle ini grow sejajar dengan dengan oocyte development dalam ovarian cycle. Dan apakah efek dia dekat perempuan punya kitaran haid. Nanti you akan belajar. Name the hormone involved in the development of follicle. Dah nama pun development of follicle, hanya ada satu hormon yang nama pun dah namanya follicle, tak lain tak lain tak lain tak bukan follicle stimulating hormone FSH in female. Dekat dalam female, FSH ni dia akan stimulate follicle development. Tetapi di dalam male, male pun ada juga FSH. Cuma dalam FSH dia akan stimulate Sertoli cell. Dia akan dia akan act on Sertoli cell to host spermatogenesis. Okay? Dalam female dia akan stimulate follicle development. Dalam male dia akan stimulate Sertoli cell. Ingat S ini. Okay, dia akan stimulate Sertoli cell. Jangan confuse. Jangan tiba-tiba soalan tanya what is the function of FSH in male? You kata stimulate follicle development. I. Kamu jangan buat hal. Okay, dalam lelaki tidak ada ovari. Dalam lelaki ada testis yang tergantung tu, tu adalah testis. Okay, awak jangan buat hal. Okay, identify D and E. D itu adalah secondary oocyte, okay, secondary follicle ataupun growing follicle. Manakala E itu adalah graafian follicle. G itu huruf besar, kau jangan buat huruf kecil. Okay, graafian follicle ataupun mature follicle. Kalau saya prefer graafian follicle sebab dia sangat gemuk dan sangat besar. State the ploidy level of D and F. Untuk D, secondary follicle, dia masih diploid. Okay, dia masih diploid. Tetapi once dia start become graafian follicle, dia akan become haploid. Cuma rested at metaphase. Dia akan rested dekat meiosis 2. Habis saja meiosis, dia dah habis meiosis 1. This one tak habis lagi meiosis 1. Tetapi bila dia dah become graafian follicle, dia akan dia memang akan habis meiosis pun, dia rested dekat metaphase 2 of meiosis lah. Okay, that's why dia dah become haploid. Sekejap, saya nak bersin. Okay, tak jadi. Name the main hormone that initiate the release of F. Okay, apakah itu F? Iaitu the secondary oocyte. Apakah hormon yang akan trigger the release of F? Tak lain tak bukan luteinizing hormone, LH. Okay, LH ini dia akan menyebabkan pada ketika ini, pada hari ke-14 kitaran haid perempuan, pada ketika ini LH punya level sangat tinggi. Nanti you akan tengok nanti dalam ovarian cycle. LH ini pada hari ke-14, lepas saja formation of the, ketika formation of graafian follicle, LH punya concentration sangat-sangatlah tinggi. Very, very high. That LH ini dia akan stimulate, dia akan act on this graafian follicle, menyebabkan graafian follicle ini rupture. LH itu dia akan menyebabkan the rupture of follicle. Bila rupture, dia akan release di secondary oocyte. This process apa nama ni? The release of secondary oocyte, apa nama proses ini? Ovulation. Good job, ovulation. Setiap wanita, setiap student saya, perempuan awak kena tahu, ini adalah yang berlaku dalam bilik awak. This process of releasing eggs kita panggil ovulation. Release the ovum ataupun secondary oocyte keluar, ovulation. Bila dia rupture, this one akan tertinggal lah follicle forming corpus luteum. Okay. State two stages that must occur before sperm fuses with F. Yang ni you akan belajar dalam last part of our lecture, tapi you KIV dulu. Jawapannya adalah capacitation and acrosomal reaction. Yang ni I tak nak go, nanti you akan semak sendiri. What would happen to G? Okay, apa yang akan berlaku kepada corpus luteum? Sekiranya
tukar eh kat sini eh, corpus luteum. What will happen kepada corpus luteum sekiranya fertilization tak berlaku? Kalau tak berlaku, dia akan degenerate. Okay. Kalau dia berlaku, dia akan maintain. Yang ni you akan simpan dulu, you akan semak nanti bila in the last part of our lecture untuk chapter 9. Okay, yang ni UKIV eh. Nanti baru you akan faham this one. Nanti saya akan upload the schema lah. Next, figure 4 shows the stages in spermatogenesis in human, VWX. Habis ni kita rehat 5 minit jap. Shows two stages of spermatogenesis in human. Yang ini adalah soalan masa PSPM masa matrik 2014. Ni adalah PSPM 2014. Saya ingat lagi sebab saya tak dapat jawab. Susah kan? Saya tak ingat yang this one. This ni saya tak dapat ingat. This one sampai sekarang saya ingat ni adalah soalan masa PSPM 2014. Now aku dah ingat lah kan, jadi lecturer kan. Figure 4 shows stages in spermatogenesis in human. VWX represents cell division. Okay, the one yang akan berada di dalam dekat betul-betul di bawah the seminiferous tubules plus membrane itu adalah spermatogonium. Kemudian dia akan divide kepada mitosis menghasilkan Y. Y ni apa, anak-anakku? Primary oocyte. Primary? Primary spermatocyte. Good. Spermatogonium dia akan divide by mitosis menghasilkan primary spermatocyte. Kalau site itu maksudnya apa? Cell. Cell lah kan? Okay. Cell. Tapi masa ni dia belum jadi sperm lagi. Okay, spermatogonium dia akan divide by apa ni? Untuk masukkan spermatocyte, W ni apa? Mitosis ke meiosis? Mitosis. Mitosis menghasilkan spermatocyte. Bila dah hasilkan spermatocyte, dia divide. Bila dia divide, menghasilkan Z ini. Z ni apa? Kalau ini primary, this one adalah? Secondary spermatocyte. Secondary spermatocyte. Okay. Bila dia dah become primary spermatocyte, dia undergo mitosis lagi ke? Tidak. So dia akan undergo meiosis 1. Meiosis. Ini adalah meiosis 1 ke 2? 1. So ingat eh, primary 1. Dia akan primary spermatocyte ingat 1. Dia akan undergo meiosis 1. M1 ingat 1 ni. Nampak? Okay, primary spermatocyte dia akan undergo meiosis 1, ingat 1-1. Okay, after that dia akan menghasilkan secondary spermatocyte. Secondary spermatocyte ni dia akan undergo meiosis? Meiosis 2. Meiosis 2, okay ingat. Secondary spermatocyte 2, 2 ingat, 2, 2. Secondary spermatocyte meiosis 2, alright. So dia akan menghasilkan spermatid. Spermatid tadi, before dia akan become sperm, akan ada lagi satu proses, iaitu proses differentiation yang dipanggil spermiogenesis. Good job. Spermiogenesis. Ingat nama I eh. Sebelum menghasilkan spermatid, lepas jadi spermatid, sebelum dia menghasilkan mature sperm, dia akan undergo this differentiation. Okay, nak adanya tambah ekor lah, nak lehi, nak ada lehi ni, nak ada mitochondria ni, semua adalah pembahagian, pembezaan untuk membezakan rupa spermatid daripada mature sperm. Yang dipanggil spermio, ingat nama I. Spermiogenesis. Eh, salah je. Spermiogenesis. Okay. Ni ingat mio. Ingat nama saya. Spermiogenesis lah. Barulah menghasilkan mature sperm. Okay, so kita tengok soalan. Good job. Ini yang awak kena buat. Yang inilah rupa bentuk PSPM. Eh? Identify VWX, V mitosis, meiosis 1 and then X adalah meiosis 2. Determine the prodi level of Y and Z. Y ini tak lain tak bukan adalah diploid. Sebab kenapa dia diploid? Kenapa dia diploid? Dia belum undergo meiosis. Good job. Itu jawapannya.
Y ini dia adalah diploid sebab dia belum undergo meiosis. Bila dia undergo meiosis, barulah dia akan half dia punya number of chromosomes kan. Barulah Z ini, which is the secondary spermatocyte, barulah dia akan become haploid. Okay? Good job. Pandai dah tu. Yang lain respon ya. Kalau awak tak respon nanti, yang respon je yang belajar. Kita nak sama-sama belajar. Okay? What is the cell in the figures that divide repeatedly? Tak boleh tak bukan spermatogonium. Dia kata dalam figure 4. Tak boleh tak bukan spermatogonium. Okay, sebab itu je yang ditunjuk ke atas. What is the process that takes place before sex become spermatid? Okay, sebelum dia become spermatid, dia akan undergo meiosis 2. Tetapi kalau soalan tanya, what is the process that takes place before sperms become, before spermatid become sperm? So ulang balik. What is the process that takes place before spermatid become sperm? Jawapannya adalah proses apa? Spermiogenesis. Yeah, good job. Ingat nama I, spermiogenesis. Okay, pandai. Name the cell that provides nutrient during spermatogenesis. Tak lain tak bukan Sertoli cell. Ini adalah one of the function. Provide nutrients during spermatogenesis. Yang kedua, kalau ditanya what is the another function of Sertoli cell, selain daripada provide nutrient, dia juga akan host. Ia adalah perumah kepada spermatogenesis. Host spermatogenesis. Okay. Kalau, sorry, kalau kita tengok gambar atas ini, ini sel ini, all this cell ni yang sekuningkan ini, yang ni, yang celah-celah ini, ini semua ini adalah the whole body of Sertoli cell. Okay, punyalah besar kan. Ini adalah host, ini adalah Sertoli cell. Sertoli cell ini dia memang merumahkan the spermatogenesis. That's why another function selain daripada dia akan provide nutrient kepada the dividing cell of spermatogenesis, dia juga akan host. Okay, dia menjadi perumah kepada spermatogenesis. Okay, faham mana anakku? Faham saya. Okay. What would happen to the stages of spermatogenesis if testosterone is insufficient? Kan saya dah cakap testosterone ini dia ibarat macam bukan power root, dia macam energy drink lah, you know. Okay, kalau macam kita macam saya tak sarapan kan, saya tak makan energy drink, so saya lemah. Tetapi bila saya dapat, when I drink the energy drink, the monster drink tu kan, yang sangat manis tu, okay, I'm very energized. Okay, sama juga macam spermatogenesis, dia memerlukan testosterone for the process. Kalau testosterone itu tak cukup, let's say bila testosterone itu drop, if let's say testosterone itu drop, apakah yang berlaku dekat rate of spermatogenesis? Meningkat ke? Turun. Pun sama eh. Spermatogenesis itself akan the rate ataupun the probability, the process of spermatogenesis is reduced. Spermatogenesis ini menghasilkan apa sayang? Sperm. Sperm. Dia akan menghasilkan sperm. Kalau spermatogenesis itu sendiri drop, apa yang berlaku dekat sperm punya number? Reduce. Pun reduced, okay. Sperm punya number akan reduce. Inilah jawapannya. Sebelum awak buat soalan, okay, ini yang saya akan anak jawab. Okay, yang ni teknik kita buat notes, kita buat nota pendek di tepi. Okay, so you tak dapat jawab, you tarik dulu tepi. Okay, now testosterone drop. Spermatogenesis pun you akan drop. Then spermatogenesis menghasilkan sperm. So dia akan, bila spermatogenesis itu akan drop, automatic sperm juga akan drop lah. Okay, ini yang awak boleh buat dalam awak punya nota eh. Sebab ini juga akan keluar dalam dalam objektif. Okay, dia akan tanya, what will happen to the stage of spermatogenesis if testosterone is insufficient? So dah bagilah E, let's say rate of spermatogenesis maintain, B sekian-sekian, C sekian-sekian. C dia tanya, C pula dia kata low count of sperm. Okay.
Dia akan minta awak fikir, awak baca and then awak fikir apakah efek dia. Itulah yang contoh soalan dalam PSPM yang boleh tanya. So jawapannya adalah D lah, sorry. Jawapannya adalah D lah, low count of sperm. Disebabkan first spermatogenesis is reduced, eventually dia akan menyebabkan less sperm will be produced. Dua, lima perkataan je ni. Spermatogenesis is reduced, satu markah. Hence, less sperm is produced. Awak dah dapat dua markah. Senang saja nak dapat markah lah. Okay. That's why saya actually suka bertulis sebab lagi senang awak nak dapat markah daripada daripada objektif. Nanti kita akan tengok apa yang saya akan masukkan. Okay. Faham eh yang ni, yang F ni boleh boleh faham eh kaitan-kaitan dia? Faham, sir. Okay. Faham. Alright, kita rehat sekejap 5 minit, nanti kita akan habiskan pastia ni lah. Pergi minum, siapa nak minum sekejap. Ya sayang. Yang F tu kan, kalau saya jawab cannot promote Sertoli cell function, thus the cell cannot provide enough nutrients during the stages of spermatogenesis, boleh ke sir? Boleh juga terima, tetapi kita fokus kepada the end product of spermatogenesis lah, which is the sperm number itu, the sperm count. Tapi boleh je kalau kamu nak tambah sikit lah, macam hence spermatogenesis is reduced, lowering the number of sperm pun boleh lah. Kita terus direct kepada the end point. Tapi kalau nak cakap tu pun kalau saya terima je. Cuma dia macam tak sampai, faham tak? So okay, so bila dah kata let's say setulisan tak boleh provide nutrient, apa yang akan berlaku? Itu yang kita nak. Okay. Tetapi yang sebenarnya testosterone itu dia tak ada kaitan, dia tak ada kaitan dengan sertoli cell provide nutrient, tak. Dia directly feed kepada the sperm. Dia tak ada kaitan dengan sertoli cell eh. Testosterone tu memang directly dekat sperm. Jadi kalau saya memang kurang tak boleh terima sangatlah sebab dia tak tepat. Testosterone memang directly dia akan pergi dekat sperm untuk for the ni lah, for the sex of the spermatogenesis. Tetapi I think kamu boleh tukar jawapan kepada yang ni kot, in term of spermatogenesis dengan the sperm number lah. But siapa tak ingat, maybe ada kaitan lah kot dengan sertoli cell, macam ada kot, siapa tak ingat sebab dah lama saya tak belajar. Tapi kalau kamu ada Google, dia ada kaitan dengan nutrien dan sebagainya, dia akan diterima lah. Tetapi whatever you write, memang kita akan discuss dengan pemeriksa. Kita akan make sure lah budak ni betul ke tidak. Okay. Tetapi betul lah tu sebenarnya. Boleh lah terima. But tambah sikit jawapan yang saya buat ni. Okay. Okay. Thank you, sir. Betul penatnya. Eh, by the way saya nak tanya. Korang makan macam mana? Korang Google Form je lah ya? Yes. Yes, sir. Lepas tu boleh turun beli Maggi ke kat bawah? Order dari koperasi. Order? Tak boleh turun ke? Boleh. Kan? Turun bawah boleh lah. Beli ke koperasi tu boleh lah. Isi air semua boleh lah. Beli dekat koperasi lepas order. Tinggal ambil barang je asli. Oh lah, dia tak boleh masuk lah akhirnya. Ya. Allah. Oh lah. Tak lah, tak tahu lah. Saya pun kecewa juga sebenarnya. Because I cannot meet you all kan. Aduh. Alah. Jiwa aku. Okay, seminit lagi. Main Instagram je.
Yeah. Saya mau tanya apa, Seth? Yeah. Kenapa kalau incest biasanya anak orang cacat, Seth? Kalau apa? Kalau yang incest, bahasa yang incest, yang tadi. Ya, yang kenapa anak dia orang ada yang cacat, Seth? First, you all tahu lah incest tu kan is not morally practiced, morally relevant, apatah lagi religiously kan. Apa yang berlaku adalah you kena faham, setiap keturunan kita ini kadang-kadang membawa penyakit. Okay, macam if let's say my mum's, dia ada membawa penyakit darah tinggi dan kencing manis. Bapa I pula ada bawa, let's say ayah saya pula memang familynya jenis darah tinggi. So bila darah tinggi, cross darah tinggi, saya pun kadang-kadang ada darah tinggi. Okay, if let's say mak saya ada darah tinggi, ayah saya tak ada darah tinggi. Tapi tak, ni bukan adik-beradik ni. Now kahwin dapatlah anak yang sama ada akan ada darah tinggi ataupun ada yang tak ada darah tinggi. So apa yang berlaku adalah bila kahwin bukan incest ini, you ada kemungkinan untuk keturunan you ditambah baik. Faham tak? Means tak adalah darah tinggi itu dah akan pass to the next generation. Apa yang berlaku adalah incest, if let's say mak saya ada darah tinggi, ayah saya ada darah tinggi, saya ada darah tinggi, kakak saya ada darah tinggi, then adik-adik saya pun ada darah tinggi. Now I kahwin dengan kakak saya. Darah tinggi dengan darah tinggi. Saya ada darah tinggi, kakak saya pun ada darah tinggi. Now anak yang haram itu pun akan ada darah tinggi. Ini yang berlaku dalam incest. Okay, apabila this disease gene ni, the gene yang lead to the disease ataupun syndrome ini, dia berkitar di dalam keluarga itu sahaja. Faham tak? Dia tidak keluar. Okay, adik ni ada jin kecacatan A. Abang ni sah-sah lah ada kecacatan A. Kahwin, dapat confirm anak akan ada kecacatan yang sama. Okay, ini yang sudah bagi lecture kan dalam chapter 7 tu. Eh, ke tak ada? Ke Sam 2 lah, saya tak ingat. Tapi saya ada bagi tahu pasal ini. This incest ini, dia punya penyakit itu dia takkan keluar. Okey, dia akan berkitar dalam itu, dalam keturunan itu sahaja. Ini yang berlaku dalam keturunan diraja, baik British, baik Eropah lah, kebanyakannya Eropah. Bila keturunan diraja ini, ni seronok kalau cerita pasal biologi ni kan, in real life. Keturunan ni Sam 2 akan belajar. Bila keturunan diraja ini, dia adalah sangat eksklusif. Dia tak nak campur dengan orang-orang marhen ni. Tetapi kuasa Tuhan tu hebat kan. Keturunan diraja ni walaupun dia kaya, memang selalunya ada penyakit. Okay? Bila ada penyakit ini, dia pula tak nak bergaul dengan, dia tak nak, dia sangat memilih tak nak kahwin dengan rakyat biasa yang sihat ni. Dia pun kahwin sepupu sepapat. Itu memang tabiat. Dia akan kahwin sepupu sepapat. Kalau daripada nenek yang sama, daripada moyang yang sama, sah-sahlah sepupu sepapat itu sendiri akan ada penyakit. Okey, sepupu sepapat itu akan ada penyakit. So, tapi dia tak kisah sebab dia kaya, dia rasa they can treat the disease. So, dia kahwin je lah sebab dia nak jaga keturunan dia. Tetapi, bila penyakit, kahwin dengan penyakit, dah sah-sah anak itu akan dapat penyakit. Tetapi memang dia akan always memang akan kahwin cousin, kahwin dengan pakcik, kahwin dengan makcik. Okay, memang itu adalah tabiat keturunan diraja disebabkan dia nak jaga this royal blood ini sampaikan adanya penyakit sebab disease gene itu dia circulate around dalam keturunan itu saja. Itu yang berlaku dekat keturunan British London. Okay, the royal family of British itu diorang ada penyakit hemofilia. Sebabkan masing-masing ada hemofilia, hemofilia itu akan circulate around the family saja. That's why Prince Harry rebellious itu kahwin dengan Morgan Markle tu. At least looking at the bright side, walaupun dia
dia back off from the family, tetapi anak dia adalah sihat lah, tidak akan ada penyakit yang macam ni dan this kind of disease. Faham ke Hakim? Konsep good. And then satu lagi adalah royal family, Malaysia pun sama, eh, keturunan diraja. Maybe di sini untuk di Sabah Sarawak, dia royal family ni orang kurang dekat, macam sebab I'm from Semenanjung. So we all know lah this royal family ni memang kita orang we learn lah. Okay, contoh kita punya Tuanku Permaisuri Agong, okay, Hajah Aminah Azizah tu, Iskandariah tu, okay, dia kahwin dengan di Sultan Pahang kan, which is our Agong lah. Tetapi Permaisuri Agong itu sendiri adalah adik kepada Tengku Mahkota Johor, adalah makcik kepada Tengku Mahkota Johor, which is Sultan Johor sekarang itu adalah adik dia lah. Okay, nampak Johor dengan Pahang ni dia kahwin macam tu. Okay, dia link like that. Sultan Sir, which is Sultan Perak, Sultan Nazrin Muizuddin Shah Ibn Al-Mahmud, Sultan Azlan Muhyiddin Shah Al-Maghfurlah, okay, my Sultan Perak. Okay, dia punya wife, Tuanku Zahra Salim, which is Sultanah yang paling cantik, permaisuri yang paling cantik di Malaysia ini, dia ada kaitan dengan, dia adalah blood daripada Kedah. Okay, nampak Perak dengan Kedah ni link. Then memang actually, diorang ni, semua ni, adik-beradik, dikira cousin, you know. Memang diorang ni nak jaga royal blood, they don't mix with orang macam kita. Adalah rare cases macam almarhum Sultan Kedah sebelum ini. Okay, permaisuri Kedah sekarang itu adalah rakyat biasa. Sultan ni pergi jumpa rakyat and then berkenan, so kahwin. Itu adalah sangat jarang berlaku. Kebanyakan yang kahwin ini, the royal tu memang kahwin dengan sepupu sepapat daripada negeri lain, ataupun dia akan kahwin dengan orang istana lah. Okay, temenggung ke, you know, diorang nak jaga this royal blood ni. Alright? Itu adalah yang berlaku dekat Semenanjung. Because I'm from Semenanjung, that's what we learn lah. If you go to Semenanjung, this is semua belajar, it's good that you belajar this thing, you know, supaya you tahu this monarchy punya system. Sangat menarik for you to know. Tapi I tak sure ada disease ke tak royal Malaysia family. Tak ada lah. For now I tak tahu. But untuk UK, untuk Eropah tu memang ada banyak disease lah. Makan pelik-pelik kan. Okay? Clear kan Hakim? Alah, terlebih-lebih pula bercerita. Pasal. Yeah, sir. Saja sir. More of course sir. Kalau jadi royal susah juga. Ya. Yeah, kita takkan jadi royal lah. So itu je lah. Terima je lah kenyataan. Tapi tak apa, kita lagi senang masuk syurga. Tiba. Okay, not berhenti di situ saja. Next, kita sambung soalan 5 sampai habis. After that, kita rehat sekejap. Sepul nak cuci makan lepas ni. Kita cuba habiskan 8:30, 9:30, dan kita rehat sampai 10:00. Figure 5 shows the structure of spermatozoa. Ini adalah sperm. I think this one I can go fast sebab sebiji macam dalam notase. Ini adalah head. Dekat kepala itu akan ada satu lysosome, modified lysosome structure yang dipanggil apa ni, Q ni, yang dekat ujung sekali, dekat tip. Acrosome. Acrosome ni memang lysosome yang diubah suai, eh. Acrosome. Okay. Then sebab apa, bila dah nama lysosome, acrosome, dia ada apa dalam ni? Content ni adalah? Hydrolytic enzyme. Pandai, dia akan contain hydrolytic enzyme. Sebab apa? Nanti you akan tengok fertilization. Function acrosome ni apa? Dia nak digest the zona pellucida of the or secondary oocyte. So nanti you akan tengok fertilization. Then ada nucleus, ada centriole. Centriole ni untuk to continue this meiosis 2 in secondary oocyte lah. Kemudian akan ada neck, leher. Yang ni tersalah, seingatkan ni leher kan, salah, eh? Sorry, eh. Leher ni adalah yang tengah ni yang akan connect with the mid piece. Ini adalah mid piece ataupun middle piece. Mid piece boleh, middle piece pun boleh. Kemudian akan ada tail lah. Name Q and R. So Q ni adalah acrosome ataupun acrosomal cap. R ini adalah mid piece, state the function of R. R ini, the middle piece ini akan ada the spiral shape of mitochondrion. Satu je mitochondria, mitochondrion ni cuma dia diubah suai,
menjadi sangat-sangat panjang dan membentuk spiral. Dan nama pun mitokondria tak lain tak bukan fungsinya akan provide energy ataupun ATP for the movement. Dia yang akan provide energy dekat the tail ini supaya tail ini akan beat. Dia akan pukul lah, bergerak-gerak supaya dia akan bergerak ke hadapan. Macam ular tu kan. Ular tu macam ni kepala dia boleh ke hadapan sebabkan ekor dia itu akan berpukul-pukul menolak body dia ke hadapan. Name of the process of spermatozoa formation. Selain daripada namanya spermatozoa, namanya juga adalah sperm. Sperm ni pendek, nama penuhnya adalah spermatozoa. Okay, Mio Shazlan. Nama panjang, Mio Shazlan Haikal, nama pendek Shazlan ataupun Mio. Okay, ha, macam ni lah spermatozoa, spermatozoa. Spermatogenesis lah yang the one that we have discussed just now. And then them the stages of the cell division involved in the formation of spermatozoa from secondary spermatocyte. Secondary, ingat dua. Kalau dua, ingat apa? Secondary spermatocyte. Dua, ingat meiosis. Dua, senang je kan? Meiosis dua, dua secondary spermatocyte. Okay, sebelum menghasilkan secondary spermatocyte, dia akan become primary spermatocyte. Primary spermatocyte ni dia akan undergo proses apa untuk menghasilkan secondary spermatocyte? Meiosis 1. Meiosis 1. Ingat satu ni. Ingat satu primary, satu spermatocyte ni dia akan undergo meiosis 1. Pandai. Senang je sebenarnya. What will happen if spermatozoa lack of Q? Apakah yang akan berlaku sekiranya spermatozoa ini kekurangan Q iaitu akrosom? Bila dia ada dia tak ada akrosom, ada tak hydrolytic enzyme? Tak ada hydrolytic enzyme. Bila tak ada hydrolytic enzyme, boleh tak dia tebus zona pelusida? No. Cannot. Tu je lah jawapannya. So bila tak ada akrosom, dia cannot penetrate zona pelusida. Okay. The spermatozoa cannot penetrate the zona pelusida. Okay. Itu saja. Cannot penetrate zona pelusida. Pelusida. Ataupun acrosomal reaction does not occur lah. Does not occur. Apa terputus ni? Okay. Pun boleh. Cannot penetrate zona pelusida ataupun acrosomal reaction does not occur. Mana-mana ni kita terima satu markah. Sebab benda ni sama je. Okay. Now kita tengok pula ada formation of embryo sac, which is happens in plant. Okay, plant ni actually is easier, cuma it's not my fan, it's not my cup of tea, tapi kita discuss jugalah. Figure 6 shows an embryo sac of a flowering plant. Yang ni female ke male ni? Male ke female structure? Female. Female structure lah, sebab ada apa? Sebab ada egg. Tak ada egg ni, so dia adalah female. State the location in the flower where the embryo sac is present. Jawapannya adalah ovule, bukan ovary. Specifically, dia adalah dalam ovule. Okay, satu markah. Give more specific answer, ovary is incorrect. So, jawapannya adalah ovule. How many nucleus are there in the embryo sac? Ada berapa sel ni sebenarnya dalam embryo sac ini? Ada 8 lah. Sebab setiap kali bila the bila the oogonium tadi dia divide by mitosis 3 kali, setiap kali dia divide by mitosis dia akan menghasilkan 3 kali kan? Satu, dua. Dia akan setiap egg itu dia akan setiap sel itu dia akan hidup. Okay? Bila tiga kali mitosis, mitosis satu, mitosis dua, mitosis tiga, setiap sel itu akan hidup. Dia tidak akan degenerate macam dia macam dekat human. Kalau in human tu setiap kali mitosis dia akan degenerate. Satu degenerate, satu hidup. Tapi tidak dalam plant. Setiap sel itu memang akan hidup. And so after that dia akan dia akan classify. Di tiga sel yang pertama dia akan become antipodal cell.
Kemudian dua sel kemudian dia akan become polynuclei. Dua sel ke, the next one dia akan become synergid cell. One cell dia akan become egg. Okay. Setiap sel ini akan ada fungsinya and these cells, this one, this nucleus dia akan form what we call embryo sac. Okay. Two cell will be fertilized by two male gametes. Apakah nama proses ini? Two cells fertilized by two male gametes. This process double fertilization. Pandai, double fertilization. Double fertilization. Ini jelah. What is double fertilization? When two eggs are fertilized by two male gametes. Settle. Itulah definition double fertilization. Name the cell that name the cell and what are the end products. Cell satu. Okay, the first one adalah egg. Egg akan ataupun ovum dia akan fertilize to form zygote. Ini dah dua markah. Eggs fertilize to form zygote. Cell yang kedua pula, polynuclei dia akan fertilize to form endosperm ataupun tripod nucleus. Pun boleh mana-mana. Polynuclei satu markah, fertilize to form endosperms ataupun triploid nuclei. Ini dua markah. Pendek je sebenarnya dah dapat empat markah. Senang-senang je dapat empat markah. Okay. So ceritanya egg ni adalah haploid. Kita tambah dengan sperm yang haploid. So haploid definitely this ovum, this zygote akan become diploid. To end. Okay, this one. This one first fertilization. This one first fertilization. Second fertilization melibatkan polynuclei. Polynuclei ni ada berapa sel sayang? Tengok. Ada? Two. Dua. So definitely polynuclei ini bila ada dua sel maksudnya adalah dua and diploid. Tambah dengan sperm yang haploid. Bila diploid tambah haploid dia akan become triploid. Endosperm ini dia akan become triploid. Senang saja. Okay. Yang egg ni haploid fuse dengan sperm yang haploid dia akan become zygote yang diploid. Polynuclei ni ada dua sel. So ada dua end lah. Plus dengan sperm yang haploid. So dia akan become endosperm yang triploid. State how the male gametes are developed. The male gametes are developed apabila when generative cell dia akan undergo mitosis. Tu saja. Allah pendeknya soalan jawapan. State how the two male gametes are developed. Generative cells kan dalam pollen grain tadi dia akan ada dua jenis sel. Satu generative cell, satu lagi apa namanya? Tube cell ataupun tube nucleus mana-mana lah. This one adalah generative cell, this one adalah tube nucleus ataupun cell mana-mana pun kita terima. Yang ni akan membentuk highway, this cell ni akan berada dekat depan, dia yang akan membentuk highway. This one adalah highway ni apa namanya? This highway ni, apa nama highway ni? Pollen tube. Bila dia yang kat depan, dia yang korek this the style of the plant tu to form pollen tube. Yang generative cell ini tertinggal dekat belakang, dialah yang akan divide by mitosis menghasilkan dua sperm. Okay? Alright? Divide mitotically. Generative cell divide by mitosis to form the two cells lah. Satu markah, satu markah. Ada keyword generative cell, ada keyword mitosis, kita bagi dua markah. What will happen to the embryo sac after fertilization? Okay, embryo sac itu sendiri akan develop into biji benih, which is develop into seed. Manakala embryo tadi dah akan differentiate into primule and radical lah. Okay, yang ni awak study sendiri. Yang ni saya tak discuss dalam email lecture, tetapi I nak you find on your own. Embryo akan differentiate into primule and radical. Ni awak Google sendirilah.
Pleumule ni actually the one yang akan become tak silap sir akan become shoot. Radical ini akan become root. Tak silap sir lah ataupun sir tertukar. Kita awak tengok. Okay. Dia akan become shoot manakala radical akan become root. Ya Allah lapanya. Last. Eh dah habis dah. Coy. 8A. Nanti kita lihat sekejap. Figure 8 shows a vertical section through a flower carpel. Ni betina ke jantan? Betina. Betina, female. Identify P and Q. P itu adalah yang P ni adalah stigma. Stigma. Kenapa namanya stigma? Sticky. Pandai sebab dia sticky. Dia sangat-sangat sticky. Bila dia sticky, apa yang boleh land dekat atas dia? Pollen grain. Pollen grain. So melekatlah pollen grain dekat sini. Okay. Semua pollen grain. Okay, dia sticky. Landing surface for pollen grain. Process of transfer pollen grain ke atas stigma. Apa namanya? The process? Germination. Transfer. Pollination. Pollination. Pandai. Pollination. Okay, transfer of pollen ke atas stigma namanya pollination. Germination itu berlaku apabila adanya formation of pollen tube. Germinate. Yang ni adalah germination. Germinate. Pollen tube tu germinate. Okay, daripada the, from the, this one lah. Daripada pollen tube. Q tu adalah style. The one yang batang panjang tu adalah style. And then name the structure that will be developed from the ovary and integument after fertilization. Okay, ovary dia akan become fruit. The whole this akan become fruit. Ataupun sayur tu, itu adalah ovary lah. Chili tu, itu adalah ovary, the whole ovary. Dalam tu baru ada seed. Itu adalah embryo sac. Okay, yang ni akan become seed. The whole this akan become flower. Dia akan become buah ataupun sayur macam chili tu. Bunga itu dia akan become, bunga itu akan become chili lah. Dalam itu baru ada seed. Embryo sac itu yang akan become seed. Integument dia akan become seed coat ataupun testa tegmen. This one you tengok nota eh. Explain briefly the consequences if R, if let's say, fails undergo meiosis. Apa yang berlaku sekiranya embryo sac itu dia tak boleh nak undergo meiosis. Okay. First, megaspore mother cell ataupun megasporocytes cannot develop into megaspores. Okay. Bila dia tidak cannot develop into megaspores, tidak akan terhasillah dia 1 egg cell, 2 synergid cell, antipodal cell, central cell, 2 polynuclei are not formed. So basically embryo sac is not formed. Double fertilization does not occur. You pilih mana satu daripada empat point ini, you pilihlah. Kita nak tiga saja. Kamu kata the egg cell, the synergid cell, antipodal cell ataupun the egg cell. Okay. Tolak polynuclei semua tu cannot form. Embryo cell is not form. Double fertilization does not occur pun boleh. Saya rasa saya ambil this one lah. Okay. All the egg cell tu tak produce. Embryo sac is not formed, double fertilization tidak akan berlaku. Asalkan ada 3 poin kita terima. Awak nak buat 4 poin boleh, tetapi make sure first 3 poin itu betul. Okay, first 3 poin itu betul sebab kita akan tengok 3 ayat yang pertama. Jadi buat apa nak buat 4 poin kan? Baik awak buat 3 je lah siap-siap. Yang make sure tepat, padat dan mustakhir. Okay, yang penting dia tepat lah. Right? Okay, any question? Pengantuk siap. Sir, kalau dalam apple tu ada 2 biji, maksudnya dia ada 2 ovule. Betul. Ya. Yeah. Okay. Dia ada 2 embryo sac. So kalau kalau apple tu tak ada langsung, maksudnya ada tak ovule? Dia ada. Dia ada. So basically apple tu adalah mandul eh. Sterile. Pisang contohnya. Ada tak awak gigit? Dulu pisang masa kecil
memang pisang tu ada biji. Saya tak tipu. Masa saya kecil dulu, memang pisang tu ada biji. Tetapi now, you makan pisang, dalam pisang tu ada tak biji? Tiada, sir. Ada. Ada. No. Maksudnya pisang itu sterile ke tak sterile? Sterile. Sterile. Maksudnya bila pisang tu dah berbuah, awak tanam pisang tu memang takkan tumbuh pokok lah. Sebab dalam pisang itu tak ada biji benih langsung. Okay? Sian pisang. That's why bila pisang tu dah berbuah, apa kita buat? Kita tebang. Tebang je lah. Okay? Sebab dia memang dah takkan, dia memang takkan, pisang tidak akan berbuah dua kali. Itu adalah penting. Kalau pisang tu berbuah dua kali, yang nak kiamat lah tu. Sama lah pula pisang ni, walaupun dia tidak undergo this sexual reproduction, kita potong tu dia akan tumbuh, dia punya batang tu akan tumbuh sendiri kan. Itu adalah asexual reproduction. Okay, itu adalah one of the thing. Macam if let's say plant itu, dia tak undergo meiosis, dia tak boleh nak produce sperm dan sebagainya. Macam mana plant itu masih boleh survive, macam mana dia boleh still hidup, disebabkan itu in term of meiosis itu adalah sexual reproduction. Plant ni dia boleh undergo asexual reproduction. Contohnya daripada akar, okay, daripada rhizoid semua tu dia tumbuh pokok dia sendiri. Okay, instead of adanya fertilization. Okay, itu adalah keistimewaan plant, okay, yang Tuhan ciptakan. Macam kita tak, kalau kita tak boleh nak fertilization, kamu boleh ke divide yourself? Kagebunshin no jutsu, pang. Tak boleh, eh? Ataupun you bacalah mantra-mantra ke apa, debu keluar anak seekor depan mata. Tak, okay? Memang tak boleh. Plant boleh. Dia daripada dia punya akar tu keluarlah something, you know. Like pang, tubuh pokok lagi satu. Kita tak, eh? Tak ada pula. Okay, bangun pagi esok Hakim tiba-tiba dekat kaki Hakim keluar kepala budak, kepala bayi. Tak, eh? Ini macam mahal, eh? Dia takut, seram, terbayang pula. Itu sumpahan namanya. Okay, kelas? Ada question lagi? Sebelum kita rehat, 9 suku. Tak ada kot. Semua masing-masing nak lapar kan. So I bagi you rehat 45 minit. I think more than enough. Sebelum kita sambung dengan